Okay. Ini ya, prosesnya menjadi sudah. Terpaksa saya cara kedua untuk digunakan kadar dikeringkan jenis yang sama. Okay. Datuk Seri tunjuk. Datuk Seri. Okay. Ini cara dia. Termasuk kalau gabungkan tiga sekali daripada jalan tiga trip, dia jalan satu trip kerana di bawah satu flagship yang sama. Jadi itu maksud saya, dengan cara ini dia lebih kompetitif. Kedua, dapat mengurangkan kos pengoperasian. Itu maksudnya. Tapi dulu tertakluk kepada kontainer saja. Sekarang kita benarkan dia gunakan general cargo, otak. Tidak ada isu. Jadi dengan cara ini tidak perlu macam dulu disebabkan ada sekatan dia tak boleh gunakan trailer itu bawa barangan walaupun di kongsi bersama ataupun syarikat yang mempunyai anak syarikat ini sebenarnya adalah syarikat di bawah kumpulan yang sama. Jadi saya nampak ini sebagai satu trend. Perlu syarikat logistik berkembang besar yang kecil-kecil ini dia akan serap, ada yang dah tak berupaya dia akan beli syarikat ini. Tapi dah beli ini dia tak boleh gunakan secara optimal. Jadi itu yang berlakunya. Kalau kita lihat dalam sektor pengangkutan logistik ini, dia lebih kepada skill. Kalau tidak ada skill, susah. Kalau dia memang tak ada pelanggan di tengah-tengah jalan, macam mana dia nak mau? Jadi bagi kita, kita tidak terbatas. Kerana untuk makluman rakan-rakan media, pada tahun lalu port plan kita mencatat 13.7 juta TEUs. Meletakkan kedudukan port plan kekal pada tempat ke-12 antara pelabuhan yang paling sibuk di dunia. Kita hanya kalah kepada Dubai Port 20,000 TEU. Kontainer 20,000 ni sebenarnya kita 4 jam bekerja dah boleh handle 20,000. Disebabkan banjir besar yang berlaku selepas 19 hari bulan, 3-4 hari kita tergedala. Kalau tidak hari ini Malaysia sudah jadi 11. Ya, kita kalah 20,000. It's less than a day punya production. Bayangkan. Tapi tak apa, kita kekal pada kedudukan 12. Kalau kita lihat di PTP, kita kekal pada kedudukan 15. So, itu adalah satu kejayaan kita kekalkan dengan pertumbuhan sebanyak 14% dan menjangkau 11.2 juta TEUs. Dia punya barang lah, maksud syarikat boleh 10. Dia punya barang, sebab syarikat pengangkutan ni dia terima dan kalau di satu kotak pun dia terima. Dia tak boleh paksa setiap orang kena ambil satu lori, satu lutut, tak ada. Dia boleh, tapi asalkan dalam kumpulan syarikat yang satu. Sebab ni trend, satu dunia ni dia tak ada skill, economic skill lah, dia tak boleh. Dia pergi sana, dia tak ada barangan, dia rugi. Jadi cost dia akan jadi tinggi. Bila dapat gabung macam ni, jadi boleh gunakan. Ini tak jadi.